Kali ini kita akan membincangkan uh, berkenaan dengan satu lagi penyelesaian boundary layer yang dikenali sebagai Blasius Exact Solution. So apa beza Blasius Exact Solution dan uh, Von Karman Solution? Di dalam Von Karman kita menggunakan limit seperti ini y sama dengan delta dan u sama dengan capital U. Okay, sedangkan di dalam takrifan kita kita menggunakan delta sama juga dengan y pada ketika u sama juga dengan 0.99 capital u. So jadi kita kata takrifan kita hanyalah sampai 99% tetapi di dalam von Karman kita simplified kepada 100% iaitu u sama dengan capital u. So oleh itu kita perlu untuk uh, membincangkan tentang solution yang dibuat oleh seorang ahli saintis bernama Blasius yang menggunakan pakai limit y sama dengan delta pada ketika u sama dengan 0.99 capital U. Dan oleh kerana uh, solution ini menggunakan uh, condition yang lengkap iaitu 0.99 ataupun 90% U kita panggil solution ini ialah exact solution kerana ia menggunakan uh, condition yang sebenarnya Okey contoh soalan a Blasius exact solution equation for laminar flat plate boundary layer problem derived from Navier-Stokes equation can be written as this one atau nilai ini so jadi di sini pelajar tak perlu risau nilai ini selalunya akan diberi di dalam uh, soalan kerana kita uh, bukan syllabus kita untuk melihat derivation daripada Navier-Stokes equation. Dan ada setengah buku menggunakan tanda prime. So double prime dan triple prime. Ada setengah buku menggunakan uh, idea uh, differential form. So dia tulis D2F D eta 2 D3F D eta 3. D3. So kedua-duanya adalah merujuk kepada perkara yang sama. So saya harap pelajar tidak terkejut kalau menerima soalan seperti ini. Selalunya nilai uh, equation ini akan diberi dalam soalan. Kemudian diberi juga assumption seperti ini. So saya harap pelajar uh, advantage untuk menghafal assumption ini. Tetapi uh, jangan risau kami akan uh, memastikan uh, equation ini akan diberikan dalam soalan sekiranya soalan blasius exact solution uh, di, diberikan iaitu anggapan yang dibuat oleh Blasius eta sama dengan y square root u rho over mu x atau y square root u over nu x. So di sini saya harap pelajar dapat faham rho over mu di sini sama dengan 1 over nu. Iaitu nilai mu di sini adalah dynamic viscosity dan nilai Nu di sini adalah kinematic viscosity. So saya harap ni kinematic. So ini adalah dynamic. So saya harap pelajar dapat faham uh, apa nama tu uh, rumus yang digunakan. So kemudian kita kata secara ringkasnya Blasius exact, uh, exact solution ini adalah hasil uh, numerical calculation ataupun Uh, maknanya calculation yang dibuat, dengan mengambil kira setiap layer ataupun setiap molekul yang ada di dalam boundary layer sehinggalah ia mencapai 99%. Oleh itu, selalunya di dalam soalan fluid mechanics 2, sekiranya ditanya berkenaan dengan Blasius Edex Solution, table seperti ini akan diberikan maksudnya pelajar tidak mampu maknanya tidak boleh untuk mengira keseluruhan nilai ini secara atas kertas kerana calculation ini selalunya dibuat dengan menggunakan komputer ataupun aa, apa nama tu dengan kaedah yang lebih panjang maknanya tidak sesuai untuk kita buat pengiraan di dalam final exam selalunya kita kami akan beri pelajar table seperti ini so table selalunya akan mengandungi nilai eta di sini ada f ita ada f prime dan f double prime so kemudian uh, selalunya untuk f prime di sini kita akan samakan dengan u over u soalannya with suitable boundary condition the above equation had been solved by fourth order runge kutta numerical integration and the result is tabulated in table below determine delta cd dan C capital D Maksudnya soalan yang sama Kita perlu mencari apakah delta Apakah local drag coefficient Dan apakah drag coefficient Daripada uh, soalan ini Okey, oleh kerana soalan ini Diberikan table seperti ini Oleh itu, calculation mestilah Berdasarkan nilai yang ada di dalam Table. Kita tidak boleh buat meng, uh, pengiraan berdasarkan kameran kerana itu akan menyebabkan uh, kehilangan markah ataupun uh, totally salah So jadi kita mulakan pengiraan, kita mengetahui bahawa boundary layer berlaku Y sama dengan delta pada ketika U sama dengan 0.99 U dan di dalam table di sini diberi bahawa U over U di sini adalah bersamaan dengan F prime. So kita tahu bahawa F prime sama dengan capital U over U. Oleh itu sama dengan 0.99. So yang ini saya harap pelajar faham. Nilai U di sini kita bawa ke sebelah. So kita boleh menulis U over U sama dengan 0.99. Jadi ia bermula di sini. Kita tahu bahawa kita perlu mendapatkan jawapan pada kedudukan 0.99. Jadi apa yang perlu kita buat ialah kita tengok pada kolom ini, kita carilah nilai yang paling dekat dengan 0.99. So jadi kita dapati bahawa nilai ini adalah nilai yang paling dekat dengan 0.99. Pelajar perlu faham ia kita tidak mencari nilai yang dekat dengan 1. Oleh itu, nilai 1 di sini bukanlah nilai 99 yang kita cari. Kita cari nilai yang dekat dengan 2 digit, 2 decimal point, 0.99. So, jadi kita ada 0.916 di sini. Oleh itu, kita tandakan row ini kerana calculation kebanyakannya akan tertumpu kepada row yang mempunyai nilai ini. Oleh itu, kita tahu bahawa uh, tab, From table, the nearest value of eta equal to 5. So, jadi kalau kita lihat di sini, Di dalam table ini, nilai eta yang ini Sama juga dengan 5. Jadi, apa yang kita buat? Kita boleh tulis, kita tahu kolom ini ada Y sama dengan square root u over nu x. Jadi, kita boleh buat uh, eta sama juga dengan 5 sama juga dengan delta uh, kat sini ada y okey y ini kita masukkan nilai delta kerana apa y sama dengan delta pada ketika u over u sama dengan 0.99 so jadi nilai y di sini kita masukkan delta eta kita masukkan 5 dan kita kata uh, kita square root u nu, nu x Kemudian sekali lagi kita ubah bentuk tersebut supaya menghasilkan Renault number. So kita kata uh, Renault number sama juga dengan uh, Vx over nu. V ni adalah velocity. So dekat U di sini tidak ada uh, apa? Tidak ada x. Jadi apa yang kita tambah ialah kita darabkan dengan x over x. Okay, so sekarang ni kita ada Nu u x over nu Dan x akan menjadi kuasa 2 okay. So saya harap pelajar boleh uh, Semak perkara ini Membuat revision perkara ini uh, Selepas kuliah nanti Oleh itu daripada equation ini Kita kata kita boleh mengira nilai delta So jadi kalau kita mengira nilai delta Kita boleh dapat nilai delta sama juga dengan 5 x over square root renault number Okey, seterusnya kita mengira nilai delta star. So, kita ketahui bahawa eta sama dengan y u over nu x di ini. So, kita buat d eta dy. So, kita dapat d eta sama dengan square root nu x over u. So, jadi kita gantikan nilai dy di sini dengan d eta square root nu x dan u. Dan kita gantikan u over u di sini dengan f prime. Okey, so kemudian Okey, so kemudian kita kembangkan nilai ini. Maksudnya, saya harap pelajar faham kita ada satu. Satu kita darab ini. F itap, pun kita darab ini. So, kita boleh menulis seperti ini. Dan kalau kita buat kamera untuk satu di ita, yang ini, ia akan menghasilkan ita dan limit dia adalah kosong hingga lima. Kenapa kita beri limit kosong hingga lima? Kerana kita tengok balik table yang kita ada, limit kita adalah daripada lima hingga kosong. Dan kemudian kita perlu mengira apakah nilai kameran untuk F prime F prime d eta. So di sini saya harap pelajar dapat faham maksud F prime di sini membawa maksud d f d eta. So jadi kalau kita ada kameran dan juga d f selalunya membawa maksud nilai d ni akan hilang. So jadi dia akan refer kepada nilai F sahaja. So itu sebab kita hanya kita akan menjadikan dia nilai F sahaja. Dan limit dia adalah kosong hingga 5. So jadi kita apa yang perlu kita buat? Kita kena tengok kolom yang memberikan nilai F. So jadi kita ada nilai kalau kosong di sini nilai F sama dengan kosong dan kalau 5 nilai F adalah 3.2. So jadi kita kata kalau kita buat kameran kita akan uh, uh, 5 tolak kosong nanti. So kita akan menghasilkan 3.2834. So kita masukkan nilai. Di sini adalah 5 dan di sini adalah 3.2. So kita dapat 1.7166. So kemudian kita ubah sedikit. Kita ada sebutan nu X over U di sini. Kita ketahui bahawa sebelum ini ada rumus seperti ini yang melibatkan uh, delta. Oleh itu kita boleh mengatakan bahawa square root nu X over U sama dengan delta per 5. So nilai ini kita masukkan ke dalam sebutan tersebut. So kemudian kita masuk, kita gantikan dengan delta per 5. Kita masukkan nilai delta sama dengan 5X square root number dan kita boleh dapat delta star sama dengan 1.7166X over square root renault seterusnya kita mengira momentum thickness so ini adalah rumus momentum thickness seperti biasa kita gantikan nilai dy ini dengan nilai yang kita uh, derive uh, saya tunjukkan uh, di awal uh, kuliah uh, tadi dan kita Uh, selesaikan perkara ini Kita bawa keluar nilai nu X over U di sini Kerana ia tidak ada kena-mengena dengan eta Dan kita hanya ada nilai ini Dan trik untuk kita menyelesaikan masalah ini Sekali lagi Kita tidak boleh menyelesaikan masalah ini Dengan menggunakan cara kameran biasa Kerana nilai yang telah uh, dibuat secara uh, numerical Dinyatakan di dalam table. So jadi apa yang berlaku ialah kita kena ubah sedikit pemahaman kita. Maksud kamera di sini ialah summation. Okay. kita boleh juga uh, menulis summation dalam bentuk sigma. So jadi kita ubah dalam bentuk sigma. Kita ada f prime, kita ada satu tolak f prime dan kita ada d eta di sini menjadi delta eta. So jadi apa yang kita kena buat kita perlu melakukan pengiraan berdasarkan table. So daripada table macam mana kita nak buat Kita cuba listkan satu-satu Kita listkan delta eta Kita listkan apa itu F prime Dan kita listkan satu tolak F prime So jadi kita boleh listkan seperti ini So eta ini di mana kita nak dapat nilai So kalau kita tengok table di sini Kita dapati bahawa bezanya adalah 0.5 Oleh itu kita boleh mengatakan di dalam grup ini Delta eta sama dengan 0.5. Okay, so kemudian kita kata kita ada F prime. So F prime di dalam table ini telah dinyatakan nilai ini. 0.1659 dan seterusnya. So oleh itu di dalam table yang baru di sini, kita boleh mengira. So F prime sama dengan 0.1659 dan seterusnya. So dan hasil darab rumus ini maksudnya F eta didarabkan dengan 1 tolak F eta. So kita kira lah 1 tolak 0.1659 didarabkan dengan delta eta iaitu 0.5. So delta eta ni sebenarnya akan sentiasa 0.5 kerana delta eta ni maksudnya hasil tolak atas hasil tolak bawah dan atas. So jadi maknanya kalau kita darab dengan 0.5 kita boleh mendapat satu set jawapan seperti ini. Okey tetapi kita kata kita perlu faham uh, maksud sigma di sini so sigma di sini membawa maksud summation. Okay, summation maksudnya hasil tambah. So jadi kita kata kita tambahkan semua sekali nilai di dalam uh, row eh di dalam kolom ini kita mendapat nilai 0.6548. So jadi kita ringkaskan kita masuk gantikan nilai sigma ini dengan 0.6548 kita masukkan nilai delta dengan 5x over square root n kita boleh mendapat jawapan akhir seperti ini So kita akan dapat 0.6548X square root 0 tetapi nilai ini adalah sedikit berbeza daripada nilai daripada buku teks kerana nilai rasmi di dalam buku teks ialah 0.664. So kenapa kita mendapat uh, perbezaan jawapan daripada buku teks kerana kita menggunakan table yang agak ringkas maksudnya uh, pengiraan kita tidak begitu detail menyebabkan calculation. Uh, berbeza daripada nilai dari, uh, dalam buku teks. Walau bagaimanapun, sekiranya pelajar ditanya dengan soalan ini pada peperiksaan akhir atau test, uh, jawapan yang me memberi markah penuh adalah nilai yang dikira oleh pelajar. Kemudian kita mengira uh, shear wall stress ataupun titik So jadi di sini kita uh, uh, ada trik sedikit iaitu kita kata U over DU sama dengan F prime. So kemudian kita boleh menulis sebagai U sama dengan U F prime. So kalau kita menulis sebagai DU D eta kita boleh menulis sebagai U dan D F prime. So D di sini menunjukkan perbezaan, perbezaan terhadap F di sini yang tidak ada sebarang D. Oleh itu, kemudian kita ubah, kita ada nilai ini. Eta sama dengan mu u over nu x. So, kita menulis d eta dy sama dengan u square root u over nu x. Okay. So, apa yang perlu kita buat ialah kita menggunakan idea shear stress daripada Newton Law of Viscosity. So, kita tahu tau sama dengan mu du dy. Dan untuk mencari DUDY di sini, kita trick, kita menggunakan idea DUD ETA didarabkan dengan di ETA DY. Okay. Condition masih lagi sama iaitu pada ketika ETA sama dengan kosong. Jadi kita masukkan nilai DUD ETA seperti yang kita dapat di sini dan kita masukkan di ETA DY seperti yang kita dapat di sini. So ini nilainya dan kita masukkan nilai eta sama dengan kosong. Oleh itu, kalau kita buat di sini, kita boleh mengira nilai ini dan uh, kita ada nilai mu u square root u over nu x dan kita ada differential untuk f prime. So, differential untuk f prime. So, f prime ni kita tahu sama juga dengan df di itau. So kalau kita ada lagi satu D So maknanya kita ada seolah-olah ada lagi D Eta di sini Kita boleh menulis sebagai F double prime So kita ambil nilai F double prime di sini Dan kita dapatkan nilai pada ketika Eta sama dengan kosong So jadi kita nak dapat dari mana Kita kena tengok balik table yang kita ada So untuk F double prime di sini Pada ketika Eta sama dengan kosong kita dapati bahawa ia sama dengan 3.3321 oleh itu nilai itulah yang kita akan masukkan di dalam uh, equation itu maknanya kita akan masukkan di dalam equation ini 0.3321 dan kalau kita selesaikan kita boleh mendapat nilai ini Kemudian kita mencari local friction coefficient. So saya harap pelajar boleh ingat kembali rumus ini. Kita ada CD sama dengan tau over 1 per 2 rho U kuasa 2. Kita masukkan nilai dan kita boleh simplify sebagai 0.6642 square root Reno. Dan seterusnya kita ingin mencari nilai drag coefficient CD. So secara rumusnya kita menggunakan FD dibahagikan dengan setengah rho AU kuasa 2 dan A di sini kita ubah menjadi B di darab L dan drag force di sini secara kameranya adalah ini. So jadi kita kata dengan mudah kita gantikan nilai shear stress ini dengan nilai von Karman rho U kuasa 2 di theta dx Kemudian apa yang berlaku kita kata kita cuba simplify kan iaitu kita cancelkan d dx dengan dx cancelkan b dengan b so kita cancelkan rho u dengan rho u di sini. So apa yang tinggal adalah kameran dan d theta. So kalau kameran d theta dia sama juga dengan kameran 1 d theta. So kalau kameran 1 d theta akan menghasilkan theta sahaja ataupun kita kata buang kamera buang differential so kita mendapat tita so kita uh, so jadi kita mendapat tita di sini tetapi ada dua so totalnya kita akan mendapat 2 tita per l so kemudian kita kata kita masukkan nilai tita yang kita dapat dalam pengiraan sebelumnya akhir sekali kita boleh dapat nilai CD sama dengan 1.3096 over square root Reynolds. Walau bagaimanapun nilai daripada buku teks, kita masukkan nilai theta sama dengan 0.664. So kita boleh dapat nilai official value untuk CD adalah 1.328 square root Reynolds number. So ini adalah nilai CD yang uh, official di dalam buku teks. Okey, berkenaan dengan rumus ini, So ia boleh digunakan untuk apa apa jua keadaan lamina boundary layer.